Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana hab lana minas salihin ya Allah. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wallahul musta'an. Allahul musta'an wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, ya Tuhan kami, letakkan kerendahan, keikhlasan dalam hati dan jiwa kami ya Allah. Buang daripada hati-hati kami rasa sombong, riak, takabur dan sebagainya ya Allah. Daripada bersarang dalam hati dan jiwa kami ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Seluruh teman-teman yang dirahmati Allah, khusus pada pihak penganjur bicara Ramadan pada petang yang barakah ini, saya bersama dengan fakulti, saya tak pasti fakulti apa, yang dipimpin oleh Ustaz Fadli daripada UiTM Punca Alam, dan seluruh yang mudah-mudahan dalam rahmat dan keberkatan Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, kita berada pada Ramadan yang ke-16, pejam celik sampai Ramadan yang ke-16. Bagaimana kondisi tubuh kita, bagaimana kondisi iman kita, bagaimana energi iman kita, bahkan energi tubuh badan kita untuk kita upgrade makin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kehidupan. Terima kasih Ustaz Zulfadli, Adnan Fakulti Sains dan Kesihatan. Terima kasih banyak, minta maaf. Dan seluruh yang dirahmati Allah, pertamanya mohon share, mohon kongsikan. Mudah-mudahan bicara kita petang ini ada manfaat, dan saya mengharapkan bicara saya bukan hanya saya seorang. Kalau ada sebarang pertanyaan, boleh tinggalkan di ruangan komen. InsyaAllah semampu kita jawab, dan lebih kepada santai-santai sembang petang ini, santai dan mudah-mudahan sampai insya-Allah. Apa yang saya nak gambarkan teman-teman yang dirahmati Allah, tajuk yang kita nak bicarakan, andai ini Ramadan yang terakhir. Andai ini Ramadan yang terakhir. Bila sebut Ramadan, berdasarkan ingatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, qad ja'akum syahrul Ramadan syahrun mubarakun tuftahu fihi abwabul jannah wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fi maradati syayatin. Akan datang satu bulan yang penuh dengan keberkatan. Padanya dibuka pintu-pintu syurga, ditutup pintu-pintu neraka, dan dibelenggu, diikat iblis syaitan laknatullah. Di sebalik gambaran ini, subhanallah, bila sebut akan datang, sekarang datang dah. Kita dah rasa dah Ramadan sehingga hari yang ke-16. Bila sebut hari yang ke-16, Allahu Akbar, kita dah separuh Ramadan. Bagaimana kita rasa tubuh kita bila sebut orang yang demam, bila sebut baik daripada demam, dia makan ubat, dia dah imun. Kalau fakulti kesihatan, dia tahulah, fakulti sains, dia imun dengan dia punya antibody. Macam tu juga kita imun dengan kita punya ibadah. Dan tak ada istilah kita mengeluh lapar, tak ada istilah kita mengeluh haus dan sebagainya. Tapi makin lama kita, subhanallah, makin ada ketenangan, makin kita rasa selesa, makin kita rasa bahagia dengan apa yang kita rasai hari ini. Jadi teman-teman, jadikan Ramadan ini daripada yang biasa-biasa kepada luar biasa. Ayat ni, jadikan Ramadan kepada biasa-biasa kepada luar biasa. Bayangkan Ramadan tahun lepas, kita digambarkan pakej Ramadan lepas dalam keadaan kita tak boleh nak keluar, kita tak boleh nak sembahyang solat sunat tarawih di masjid, kita tak boleh pergi ke bazar, kita tak boleh nak berhimpun. Tapi Ramadan kali ini, bagaimana Allah datangkan kita kembali boleh berhimpun, boleh datang ke masjid, boleh duduk dalam tazkirah, boleh duduk dalam, subhanallah, suasana yang kita rasa perlu bila ada Ramadan. Dan sebenarnya teman-teman yang dirahmati Allah, kita faham Ramadan bukan pakej itu sebenarnya. Itu hanya zahir dunia. Yang kita faham ada bazar, yang kita faham ada perhimpunan, yang kita faham boleh balik raya. Tapi Ramadan yang Allah nak hidangkan pada kita, yang Allah nak jadikan sebagai platform untuk kita dekat dengan dia. Bayangkan tahun lepas, kita hanya di rumah dengan keluarga, dengan family. Kita ibadah, kita tengok anak, kita tengok keluarga kita. Itulah yang kita nak bentuk sebenarnya.
Jadi seluruh yang dirahmati Allah, apa yang saya nak gambarkan bila sebut andai ini Ramadan yang terakhir, saya agak sebab nak share satu gambaran bagaimana kita Ahad lepas saya dan tim ke rumah warga Mas di Kuala Selangor, dan semalam kita dapat berita kematian daripada seorang penghuni yang kita kenal, yang amat kita kenal, Pak Cik Samsudin Baslah, yang terkenal sebagai pengarah dan pelakon filem Bukit Kepung. Saya nak share ni, maksud dia apa? Allah gambarkan kematiannya dalam bulan Ramadan. Allah masih izinkan kita sampai hari yang ke-16. Itu sebab setiap apa yang datang kita kena hargai lebih-lebih Ramadan ini. Sebab apa? Ramadan itulah ruang untuk kita perbaiki diri. Selagi kita hidup, selagi itu kita ada peluang untuk kita perbaiki diri kita. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah itu tak mengubah diri. Allah tak mengubah satu-satu kaum, melainkan diri itu yang merubah, yang memperbaiki dirinya dengan sebaik-baiknya. Dan yang kedua apa dia? Ramadan ini peluang untuk kita minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila sebut, kita biasa dengar sebelum ini, Ramadan itu permulaannya rahmat, pertengahannya keampunan, pengakhirannya pelepasan daripada api neraka Allah. Itu hadis yang maudhu', hadis yang palsu. Dan yang kita kena faham sebenarnya apa dia teman-teman, seluruh yang dirahmati Allah, Ramadan seluruhnya rahmat, Ramadan seluruhnya keampunan Allah, Ramadan seluruhnya pelepasan api neraka daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Teman-teman, kita rebut Ramadan ini peluang untuk kita hapuskan dosa-dosa kita. Peluang untuk kita raih kasih sayang Allah. Allah sayang pada hamba-Nya diuji. Diuji dengan lapar, diuji dengan dahaga. Bukan hanya lapar dan dahaga, tapi di situ Allah nak uji iman kita. Allah nak uji tahap kesabaran kita. Allah nak uji tahap redha kita. Puasa bukan hanya hikmah dia untuk merasai orang yang berhari-hari tidak makan. Tapi Ramadan yang sebenar apa dia, teman-teman yang dirahmati Allah, untuk kita wujudkan keimanan yang bertambah, ketakwaan yang bertambah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, difardukan atas kamu berpuasa macam orang-orang terdahulu berpuasa, la'allakum tattaqun. Bila sebut hujung daripada ayat ini, mudah-mudahan moga-moga engkau akan menjadi hamba yang bertakwa. Allahu Akbar. Bila sebut nilai takwa ini, kita kena faham daripada hubungan kita dengan Allah, daripada nilai kehambaan kita pada Allah. Kita buat kerana siapa? Kerana Allah, itu nilai takwanya sampai. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa, Allah akan keluarkan daripada jalan susah. Keluarkan daripada jalan susah. Susah apa dia? Kita ada masalah, kita kena makin dekat dengan Allah. Ingat, ujian ni ada dua. Sama ada kita dekat dengan Allah atau kita makin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuba kita tengok kes hari ini. Yang makin lama makin bertambah. Yang kita sedih, kita tak boleh nak balik raya. Kita tak boleh nak rentas negeri. Dan kita risau anak-anak kembali belajar secara online. Macam-macam kita risau. Tapi sebenarnya yang perlu kita risaukan, di sebalik wabak apa dia? Wabak virus, kita makin lalai dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya apa yang Allah datangkan itu bentuk tarbiyah. Allah datangkan kita masih kena jaga SOP, jaga penjarakan, jaga subhanallah daripada kita duduk berhimpun. Sebab apa? Kita takut virus. Dan yang perlu kita jaga apa dia? Teman-teman yang dirahmati Allah, SOP yang saya nak gambarkan petang ini, kalau dapat catat-catat, S, kita kena jaga solat. S, kita kena jaga solat. Dan S juga kita sabar. Wasta'inu bisabri wassalah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Mohon pertolonganlah pada Allah dengan jalan solat dan jalan sabar. Wa innaha lakabiratun. Sesungguhnya dua benda ni berat. Illa 'alal khashiin, melainkan orang yang khusyuk. Khusyuk tu apa dia? Fokus. Fokus dia adalah Allah.
fokus dia adalah akhirat. Fokusnya bukan hanya dunia, dia nak cari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Ni hari ni berapa ramai yang puasa tapi dia tak jaga solat dia, tak jaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mari kita renung, kita muhasabah balik. Andai ini Ramadan yang terakhir, andai ini hari yang terakhir, kita kena lalui hari-hari itu, makin lama makin kita kuat iman, makin lama makin kita hebat keimanan, ketakwaan kita pada Allah. Hari ini lebih baik daripada semalam, bahagia. Tapi kalau hari ini lebih buruk daripada semalam, celaka kita, na'udzubillah min zalik. Jadi kita sama-sama muhasabah, sama-sama kita renung apa yang digambarkan. Yang bila sebut tentang nilai takwa tadi, S yang saya nak gambarkan, SOP yang sebenar dia, S, kita kembali sabar, kita kembali solat, jaga hubungan dengan Allah. O apa dia teman-teman yang dirahmati Allah? O yang saya nak bawa berkenaan dengan otak kita. Kita berfikiran sangka baik dengan Allah. Kita berfikiran fikiran yang baik, yang sangka baik pada manusia. Allahu Akbar. Bila sebut O inilah yang memainkan peranan segala-galanya. Ya, kita boleh beza mana yang baik, mana yang tidak baik. Dan kita sandarkan bila sebut Ramadan, syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Diturunkan padanya Al-Quran hudal linnas sebagai petunjuk, wa bayyinatin minal huda wal furqan sebagai petunjuk pada manusia dan pembeza di antara yang betul dengan yang tidak betul. Jadi cuba kita faham bila sebut otak inilah yang boleh membezakan, melainkan orang yang tidak waras. Dan P kaitkan dengan puasa. Orang yang berpuasa, bila sebut SOP Ustaz, takkan hari-hari kita kena puasa. Tapi puasa yang sebenar yang saya nak share, puasa hari ini menahan lapar dan dahaga, puasa daripada lidah bercakap perkara-perkara yang menyakitkan, yang boleh mengaibkan, yang boleh mendatangkan dosa. Puasa daripada kemaluan kita, buat benda-benda yang tidak elok. Puasa daripada tangan kita, itu puasa yang sebenar. Cuba ambil note teman-teman, SOP. Ya, kalau kita SOP, kita jaga penjarakan sosial kita, daripada kita berdekat-dekat, daripada kita berkumpul dan sebagainya. Dan kalau kita faham di sebalik gambaran ini, akan bawa kita makin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Teman-teman, saya nak share satu doa yang paling mudah. Ramadan yang ke-16, ada yang sia-sia Ramadan dia, na'udzubillah min zalik. Kam min sa'im laisa lahu min siyamih illa al-ju' wal 'atash. Berapa ramai yang berpuasa hanya lapar dan dahaga, tapi tak ada nilai daripada puasanya melainkan lapar dan dahaga semata-mata, na'udzubillah min zalik. Jadi marilah, saya nak share satu doa. Kalau dapat catat, Allahumma sallimni li Ramadan. Allahumma sallimni li Ramadan. Ya Allah, selamatkan aku untuk Ramadan. Kita mohon pada Allah, Allah beri keselamatan pada Ramadan ini. Bukan nak kata Ramadan satu benda yang dangerous, bukan nak kata Ramadan ini satu benda yang berbahaya, tapi diri kita yang berbahaya daripada melakukan dosa dan kemaksiatan. Bayangkan teman-teman yang di hadapan saya yang melihat bicara online ini, umur saya 40, boleh jadi yang lain ada yang 50, boleh jadi yang lain ada 60, 70. Bermakna apa? Kita puasa lama dah, tapi bagaimana nilai puasa kita? Kita nak puasa kita setiap tahun, selagi kita ada hidup, selagi itu puasa kita akan bertambah kualiti. Puasa kita puasa yang bernilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab ibadah puasa ini ganjarannya syurga daripada pintu Ar-Rayyan, yang khusus untuk orang yang berpuasa. Syurga ni pintu dia ada 8. Puasa antara pintu-pintu syurga, khusus untuk berpuasa. Dan ada pintu untuk orang yang bersedekah, ada pintu orang yang buat baik pada mak ayah. Dan seluruh yang melihat gambaran ini boleh jadi boleh respon apa yang saya nak tanya ni, di kalangan pelajar ke yang melihat atau hanya staff. Kalau di kalangan pelajar, waktu muda inilah kita manfaatkan nilai usia muda kita untuk dekat dengan Allah dan untuk kita banyakkan kebaikan. Dan apa yang saya nak sebut seterusnya, andai ini Ramadan yang terakhir, inilah peluang yang pertama tadi untuk kita perbaiki diri. Yang kedua, minta ampun dengan Allah. Bila sebut minta ampun dengan Allah, Allahu Akbar. Apa dia teman-teman yang dirahmati Allah? Ada orang masuk Ramadan, dosanya tidak dihapuskan.
Ada orang masuk Ramadan bahkan dosanya tidak berkurang. Ada orang masuk Ramadan dosanya Allahu Akbar bertambah. Langsung tak jadikan Ramadan ini sebagai ruang peluang untuk gugurkan dosa dia. Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya, Allahumma innaka afuun karim. Ya, duhai Allah yang maha memberi keampunan, afuun karim. Ya, yang mulia, yang maha pengampun. Ya, tuhibbul afwa, tolong ampunkan, yang suka memberi keampunan. Tolong ampunkan dosa-dosaku. Ya, di sebalik gambaran ini saya mudahkan maksud doa tadi. Inilah yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ramadan, ya, kita rebut peluang untuk gugurkan dosa melalui amalan kita, melalui doa, pohon keampunan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam Ramadan ada 4 doa yang mustajab. Ada 4 doa yang mustajab. Yang pertama apa dia, teman-teman yang dirahmati Allah, ketika bersahur. Itu sebab kita jaga sahur, kita bangun untuk sahur, walau kita sekadar minum air kosong, kita makan kurma sebiji, nak sebut keberkatan, Allah beri kita tahan, Allah beri kita kekuatan sehingga waktu berbuka. Allahu Akbar. Itu namanya keberkatan. Keberkatan ada manfaat kebaikan. Dan di sebalik sahur tu kenapa disebut berkat? Di situ ada ruang peluang untuk bukan hanya kita makan sahur, tapi untuk kita perbanyakkan doa. Allahu Akbar. Ya, kita lambat-lambatkan makan sahur. Ya, bila sebut lambat-lambat ini sehingga waktu subuh kita berhenti. Itu dia punya garis panduan. Ya, apapun teman-teman yang dirahmati Allah. Yang kedua, sepanjang hari kita berpuasa ada barakah, ada mustajab doa. Ingat seluruh yang melihat gambaran ini, saya nak mengajak kita muhasabah sama-sama. Ya, dunia ini darul bala. Bila sebut darul bala, lapangan ujian yang Allah nak uji setiap daripada kita. Ya, setiap daripada kita. Ya, sama ada kita makin dekat dengan Allah atau kita makin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Termasuk puasa yang kita rasai, termasuk susah hari ini yang kita rasai. Ramai hari ini yang susah. Tapi bila sebut gambaran ini, orang yang beriman, yang sedar dia hamba Allah, dia kurangkan mengeluh, tapi dia cari jalan untuk menyelesaikan satu-satu masalah dengan dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ujian, COVID, puasa adalah alat untuk Allah test kita makin dekat atau makin kita jauh daripada Allah. Ya, Allah itu dekat. Ya, Allah tidak gawat bahasa dia. Ya, Allah itu dekat, sentiasa hampir dengan kita. Allahu Akbar. Dan waktu yang mustajab doa adalah ketika kita berbuka puasa. Ya, bila sebut berbuka puasa, di situ ada barakah. Ya, 2 kegembiraan. Ya, dua kegembiraan pada orang yang berpuasa ketika waktu berbuka dan ketika bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Seronok. Ya, nak memandang wajah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang keempat apa dia? Ya, nilai doa bila mana kita dapat malam Lailatul Qadar, malam Al-Qadar. Ya, lebih baik daripada 1000 bulan. Subhanallah teman-teman, kita usaha setiap malam, ya, sebelum sahur, ya, ataupun sebelum waktu subuh dapat 2 rakaat. Ya, tak mampu banyak-banyak 2 rakaat, kita mohonlah pada Allah. Ya, hari ini kita banyak masalah, hari ini banyak ujian, kita rasa besar cabaran yang hari ini Allah datangkan, tapi kita ada ruang, kita ada peluang untuk kita berbicara, munajat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, nak sebut apa? Doa ketika gambaran-gambaran ini, ya, termasuk berbuka, ketika sahur, doa yang sangat power. Allahu Akbar. Itu sebab orang yang dah meninggal, dia nak hidup balik, jadilah sebentar dalam bulan Ramadan. Nafas, hawa, udara dalam bulan Ramadan, udara yang sangat berkat. Ya, kita berpuasa, hatta mulut kita, ya, mulut kita bau busuk. Ya, orang yang tak berpuasa dipandang mulia umpama kasturi di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan dengar cakap bau wangi ni, bau wangi dia kat orang pingsan kawan kan. Ya Allah, maksudnya di akhirat nanti di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Teman-teman, banyakkan doa,
mohon keberkatan Ramadan. Ramadan tu dah berkat, tapi kita sendiri tak rebut berkat tu. Allahumma barik lana fi Ramadan wa balighna Lailatul Qadr. Allahumma barik lana fi Ramadan, ya Allah berkati kami dalam Ramadan ini ya Allah, wa balighna Lailatul Qadr, dan sampaikan kami pada malam Al-Qadar. Banyakkan doa. Tadi saya share di awal tadi apa dia? Kalau dapat teman-teman catat, yang boleh catat, Allahumma sallimni li Ramadan. Ya Allah, selamatkan kami untuk Ramadan, daripada melakukan dosa, daripada melakukan kemaksiatan. Dan doa yang tadi, Allahumma barik lana fi Ramadan wa balighna Lailatul Qadr. Ya Allah, berkati kami dalam bulan Ramadan dan sampaikan kami malam Al-Qadar. Teman-teman, saya nak share bicara berkaitan tentang keberkatan. Bila sebut keberkatan, apa dia yang kita faham? Manfaat kebaikan. Manfaat kebaikan. Hidup berkat, ada hidup yang kita rasai, kita isi dengan kebaikan. Berapa ramai yang hidup tapi hidup ni tak berkat, dengan sia-sia melakukan perkara yang lara, dengan sia-sia melakukan perkara yang mendatangkan dosa dan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Nauzubillah. Umur yang berkat, daripada dia lahir sampailah ke mati, dia isi dengan sesuatu yang bermanfaat. Ingat, hidup, nilai hidup ini dengan perkhidmatan kita. Perkhidmatan kita pada Allah, perkhidmatan kita pada mak ayah, perkhidmatan kita pada siapa pun. Dan kena sedar, itulah nilai kehidupan kita. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Aku jadikan kematian dalam surah Al-Mulk ayat yang kedua. Wal hayata, aku datangkan dulu hidup sebelum mati. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah nak bagi tahu kita apa dia? Aku nak uji hamba-hambaku banyak mana kebaikan yang dilakukan. Allahu Akbar. Tuan-tuan, inilah peluang Ramadan ini kita perbanyakkan kebaikan. Berkat Ramadan, orang yang melakukan amalan sunat digandakan jadi amalan fardu. Amalan fardu diganda-gandakan hingga 70 kali ganda, bahkan lebih lagi dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Itu namanya keberkatan. Rebut untuk bantu orang, rebut untuk infak harta, rebut subhanallah untuk jamu berapa ramai orang makan dalam bulan puasa. Bukan jamu untuk dia tak berpuasa lah, tapi jamu untuk juadah sahur, jamu untuk juadah berbuka. Allahu Akbar. Barang siapa yang beri makan orang yang berpuasa, berbuka puasa, dia dapat pahala orang yang ditaja tu. Tidak kurang sedikit pahala dia. Subhanallah. Teman-teman, andai ini Ramadan yang terakhir, kita rebut. Cuba muhasabah balik dalam sehari. 30 hari ni, Ramadan ni 30 hari Allah bagi pinjam kita dalam Ramadan ni, tak banyak, tak lama dah, ni 16 dah. Tinggal balance lagi 14. Malam ni malam yang ke-17, besok nuzul Quran. Allahu Akbar. Kita kena rebut. Kita kena tamak dengan pahala yang Allah berikan. Maksud tamak ni apa dia? Ya Allah, rugi kalau tak dimanfaatkan. Ya Allah, hidup aku tak lama, rugi kalau aku sia-siakan. Jadi teman-teman, andai ini Ramadan yang terakhir, Ramadan akan datang belum tentu kita dapat. Jadi rebut peluang ini untuk kita sama-sama raih peluang yang Allah berikan. Kita ganda-gandakan ibadah, kita kurangkan tidur. Ingatan saya bercakap, kadang kita letih malam, kurang tidur, siang kita bantai tidur je. Tapi di sebalik gambaran itu mudah-mudahan ada manfaat. Manfaat setiap apa yang kita lakukan. Itu namanya keberkatan dalam Ramadan. Dan tuan-tuan, teman-teman, seluruh yang melihat gambaran ini, jadikan anda ini Ramadan yang terakhir. Ramadan ini ruang, peluang pelepasan daripada neraka Allah. Saya sebut hadis yang maudhu, yang biasa orang sebut, awaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqum minan nar. Awalnya rahmat, pertengahannya keampunan, akhirnya pelepasan api neraka. Ini hadis yang palsu. Dan nak sebut Ramadan seluruhnya rahmat,
Ramadan seluruhnya keampunan Allah. Bayangkan kita berpuasa, kita berbuka sahaja, rahmat Allah beri. Kita berbuka sahaja dengan penuh keimanan, Allah beri keampunan. Kita berbuka sahaja petang nanti dengan penuh keimanan, puasa kita pengharapan pada Allah. Satu pelepasan. Allah lepaskan kita daripada ikatan rantaian kita ni sebagai ahli neraka. Na'udzubillah min zalik. Teman-teman, berapa ramai yang kalau kita muhasabah balik, kita tak sedar hidup lagi atas dunia tapi namanya dah tersenarai di neraka Allah yang dia akan masuk. Takut kita teman-teman yang dirahmati Allah. Itu sebab satu ingatan daripada Nabi SAW, satu ketika Nabi nak naik atas mimbar. 3 kali mimbar Nabi ni dia ada 3 anak tangga. Dan 3 kali juga Nabi aminkan. Sahabat yang berada di bawah terpinga-pinga, Nabi aminkan doa siapa? Nabi aminkan doa siapa? Kami tak lihat dengan siapa Nabi berbicara. Selesai Nabi berkhutbah, turun sahabat pakat bertanya. Teman-teman, ambil ingatan ini. Bayangkan doa 2 makhluk ini, doa daripada Nabi dan doa daripada Jibril yang tak ada hijab, yang sampai direct pada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang pertama? Celakalah orang-orang yang masuk Ramadan, sepatutnya dosa diampunkan sebagai peluang untuk minta ampun dengan Allah, tapi dosanya tidak diampunkan oleh Allah. Apa jawab Nabi SAW? Amin, celaka sungguh. Na'udzubillah min zalik. Teman-teman yang dirahmati Allah, saya nak sama-sama kita buka minda. Kalau tahun depan kita tak ada, di mana lagi kita nak cari peluang, ruang untuk hapuskan dosa kita, untuk lepaskan kita daripada neraka, untuk peroleh benar-benar rahmat Allah. Inilah masanya. Ramadan inilah peluangnya. Sebab apa Ramadan? Allahu Akbar, 30 hari ini keberkatan. Ada satu malam lebih baik daripada 1000 bulan. Allahu Akbar, tak ada bulan yang lain. Itu sebab kita kena rebut benar-benar. Yang kedua apa dia? Celakalah, Jibril bisik ke telinga aku, orang-orang yang ada mak bapak. Orang-orang yang ada mak bapak tapi tidak dihargai, tidak berbakti dengan mak bapaknya. Apa jawab Nabi SAW? Amin, celaka sungguh. Allahu Akbar. Teman-teman, pagi tadi saya di Zayan, panggilan telefon, soalan berkaitan tentang ibu dan ayah. Suami ni dia lebihkan isteri berbanding ibu dia. Bermakna apa? Kita kena sedar hari ini yang namanya suami, keutamaan adalah pada ibu. Keutamaan adalah pada ibu, dan isteri kena faham. Dan isteri keutamaannya adalah suami. Allahu Akbar. Dan ada yang soalan tadi dia ajukan, berdosa tak bila kita terasa hati dengan ayah, bila ayah tuduh kita ni apa dia, mencuri sedangkan kita tidak mencuri. Dan jawapan saya berdosa. Walaupun ayah kita tuduh, Allahu Akbar, dalam keadaan itu urusan ni dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sebagai anak jangan mudah terasa hati. Jangan mudah kita berdendam dengan ibu dan ayah. Selagi mana kita taati mak ayah kita, selagi dia tidak merosakkan kita ke suasana yang tidak elok. Maksudnya bawa kepada perkara maksiat, bawa kepada perkara yang merosakkan agama. Na'udzubillah min zalik. Selagi itu kita cuba taat. Allahu Akbar. Radallah fi radal walidain. Saya terkesan. Dalam ni pun ada Ustaz Afad X-Rayhan. Terkesan bila kita ke rumah orang-orang tua, teman-teman. Seluruh yang melihat gambaran ini, jadikan Ramadan ini peluang untuk kita sampaikan sumbangan, peluang untuk kita motivasikan diri kita. Kita rendahkan diri dengan pergi tempat-tempat yang Allahu Akbar, senang cakap bahasa dia yang serba kekurangan. Contoh, kita pergi ke rumah anak-anak yatim, kita bawa anak-anak kita, kita kenalkan pada mereka, kita ingatkan mereka, nampak ini yang tak ada ibu, ini yang tak ada ayah. Kita bawa pula program di gelandangan, nampak mereka tak ada tempat berteduh, mereka tak ada makanan. Di sebalik gambaran tu, bukan kita nak mengaibkan, bukan kita nak merendahkan diri, tapi di sebalik itu untuk pengajaran untuk kita. Kita pergi rumah orang tua, kita ambil peringatan. Allahu Akbar, mereka-mereka yang disisihkan oleh anak,
mereka-mereka yang tidak dipedulikan oleh anak. Sedangkan bila hujung-hujung usia, mereka nak kasih sayang, kasih sayang daripada perhatian daripada anak-anak mereka. Tapi bila mereka diabaikan seperti itu, Allahu Akbar, ingat, yang masih punya ibu, yang masih punya ayah, pegang ingatan Nabi, ingatan daripada Jibril, doa daripada Jibril, doa yang diaminkan oleh Nabi SAW yang sangat power. Kita sakitkan hati mereka, tak ada reda daripada mereka, Allah juga tidak reda. Teman-teman, benda di syurga nanti ada yang Allah pinjamkan dekat dunia ni. Apa dia? Mak bapak kita. Ramadan ini, kebaikan, majlis ilmu, subhanallah. Ini kita kena muhasabah balik. Syurga ni macam ni, di alam maya. Ni Raudah min Riyadil Jannah, taman daripada taman syurga. Yang bercerita tentang kebesaran Allah, yang bercerita tentang ingatan Nabi, yang memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak rebut bagaimana kita nak dapat benar-benar syurga yang Allah janjikan nanti. Jadi teman-teman, jangan kita pandang enteng setiap kebaikan yang Allah datangkan pada kita. Syurga yang datang pada kita. Allahu Akbar. Ni Ramadan ni syurga. Ramadan inilah peluang syurga. Ramadan inilah keberkatan yang perlu kita ambil benar-benar. Dan yang ketiga apa dia? Doa Jibril yang diaminkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Celakalah orang-orang yang mendengar nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut tapi tak balas dengan sahut sallallahu alaihi wasallam. Teman-teman yang melihat gambaran ni, cuba tinggalkan di ruangan komen Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Cuba tulis Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Barang siapa yang sekali berselawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah dan para malaikat akan kembali berselawat pada kita. Beginilah teman-teman, kita nak bagi faham. Setiap yang kita buat akan patah balik pada kita. Kita buat baik, baik yang kita dapat. Kita buat buruk, buruk yang kita dapat. Dan selawat inilah kita akan peroleh syafaat. Selawat inilah Nabi SAW makin mendekat. Kita ngaku kita umat Nabi, tapi belum tentu Nabi mengaku kita sebagai umat. Ingat, dalam Ramadan ini jangan kita jauh daripada sunnah Nabi SAW. Apa dia sunnah yang paling mudah? Yang kadang kita tak sedar, kita kena perbetulkan kita punya niat, kita kena perbetulkan kita punya matlamat, falsafah bila kita, bukan falsampah, falsafah. Falsafah kita puasa ni. Bila sebut apa benda falsafah? Maksudnya kita punya tujuan kita puasa untuk makin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih yang menulis di ruangan komen selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat teman-teman yang dirahmati Allah, Allah gambarkan di kalangan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam umurnya pendek-pendek. Umurnya pendek-pendek, pendek umur dia. Umur ummati ma baina sittin wa sab'in. Umur umat aku di antara 60-70 sahaja. 60-70 sahaja. Ada yang sampai 60 lebih lagi. Ada yang sampai 70 lebih lagi. Alangkah bagi yang lebih itu digunakan untuk kebaikan. Alangkah hinanya, celakanya orang-orang yang umur Allah bagi lebih tapi dilakukan sesuatu yang sia-sia. Kemurkaan, kemungkaran dan sebagainya. Allahu Akbar. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita renung, kita jadikan Ramadan ini antara gambaran lain, ruang dan peluang untuk raih redha Allah Subhanahu Wa Taala. Bila sebut redha Allah, kita nak capai dengan berpuasa ini tatakun, nilai takwa. Seluruh yang melihat, takwa bukan hanya dengan sembahyang, takwa bukan hanya dengan puasa, bersedekah juga bentuk takwa, nilai kerendahan juga bentuk takwa. Maksudnya takwa itu ada di mana-mana. Di mana-mana yang kita bawa daripada nilai kehidupan itu, itulah namanya takwa. Saya ulang balik daripada ayat 1000 dinar yang biasa kita sebut ayat 1000 dinar, atau daripada surah Talaq ayat yang keempat, yang kelima kalau tak silap saya. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa pada Allah, Allah akan tunjukkan jalan keluar. Kita ada masalah, kita banyakkan bersedekah. Kita banyak masalah, kita tolong orang yang susah. Kita banyak masalah, kita makin dekat dengan Allah. Allah akan tunjukkan jalan keluar.
Ustaz, saya susah. Kenapa kena tolong orang? Diri sendiri dah susah. Sebenarnya bila sebut susah itu, kita bukan mengalah, tapi makin dekat dengan Allah. Di situ Allah keluarkan, gugurkan kesusahan-kesusahan. Allahu Akbar. Melihat benda masalah dunia, dunia tu jangan diletak di kepala, tapi letak di tangan, kita olah dan minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Teman-teman, kita muhasabah sama-sama. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah kurniakan rezeki yang tak sangka-sangka. Bila sebut kita makin takwa, walaupun takwa ini, rahmat Allah itu tidak berupa benda yang cantik. Ujian Allah tidak bentuk yang cantik. Bentuk sakit, bentuk sedih, bentuk kehilangan. Tapi inilah nilai untuk kita takwa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Teman-teman, kita cakap kita banyak masalah. Orang yang paling besar masalah dia siapa? Allah. Yang paling besar, minta maaf, Nabi SAW. Kita cakap kita susah dah, Nabi lagi susah. Bagaimana Nabi itu kekasih Allah. Boleh Allah kata mudah nak masuk dalam syurga. Boleh terhindar daripada dosa, masuk dalam syurga dengan kemudahan. Tapi kenapa Allah bagi susah pada Nabi? Allah nak angkat darjat Nabi makin tinggi. Kita ni, anak baru lahir meninggal. Allahu Akbar. Kahwin lama tak dapat anak, meninggal. Meninggal bukan hanya anak, bini pun, isteri pun turut meninggal. Allah zalim pada kita? La, Allah nak angkat darjat kita. Saya baru sebelum Ramadan, ada sahabat, dia meniaga ayam gulik di depan Masjid Bukit Kapar ni. Sebelum Ramadan datang jumpa saya, bawa sejumlah duit untuk fidyah isteri dia. Puasa isterinya. Dia nangis, dia cerita, Ustaz, sekejap je Allah tarik. Bulan ni saja 4 kematian. Saya hilang 4 insan yang saya sayang. Saya hilang bapa mentua saya, mak saya sendiri, isteri saya dan anak dalam kandungan turut hilang. Turut meninggal. Allah cabut. Saya seolah-olah hilang kekuatan, Ustaz. Maksudnya apa dia? Di sebalik gambaran ini, Allah nak uji kita. Dunia hanya pinjaman. Dunia hanya seketika. Kita hidup atas dunia. Dengan Ramadan ni teman-teman, hanya sementara kita hidup. Kita masuk syurga nanti, kita tak payah ibadah dah. Kita tak payah nak bangun malam, tak payah nak solat, tak payah nak puasa dah. Tapi disebab seadanya hidup atas dunia, kita rebut peluang ini. Makin kita dekat dengan Allah, kita perbanyakkan istighfar. Kita perbanyakkan Allahu Akbar. Perbanyakkan amalan kebaikan. Anak-anak muda, jangan berkira-kira dengan melakukan kebaikan. Di usia muda inilah, bertenaga inilah untuk kita perbanyakkan kebaikan sebagai himpunan-himpunan, tabungan-tabungan untuk syurga kita nanti. Allahu Akbar. Bila usia dah makin uzur, kadang kita terbatas daripada segi kemampuan kita. Allahu Akbar. Dan teman-teman yang dirahmati Allah, sikit lagi masa yang ada. Apa yang saya nak bawa, Ramadan ini andai yang terakhir pada kita, kita rebut ruang peluang ini untuk rebut hadiah yang Allah beri daripada malam Al-Qadar, Lailatul Qadar. Lebih baik daripada 1000 bulan. Kalau kita kiralah 1000 bulan tu, lebih kurang 84 tahun lah umur kita. 84 tahun umur kita, teman-teman. Kadang umur kita pun tak sampai. 40 dah meninggal, 50 dah meninggal, 60 dah meninggal. Allahu Akbar. Nak sampai ni jarang-jarang. Saya sebut tadi, umur umat Nabi pendek-pendek belaka. Pendek-pendek belaka. Bila sebut pendek belaka, kadang Nabi cerita di hadapan sahabat kata, rugilah kami, umur kami pendek-pendek. Apa jawab Nabi SAW? Walau umur singkat, tapi bila melakukan amalan itu meningkat gandaan pahala dia. Allahu Akbar. Teman-teman, ni hanya untuk umat Nabi SAW. Jadi teman-teman, kita usaha daripada malam ini, malam nuzul Quran, kalau kita sebelum ni payah nak bangun, dapat sebelum sahur tu 2 rakaatain, tapi kita berterusan, insya-Allah. Mudah-mudahan kita bertemu dengan malam Al-Qadar, hadiah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Teman-teman, apa yang saya nak cerita, gambarkan zaman ini penuh dengan bala, zaman ini penuh dengan musibah.
Dan ada satu doa yang di-share oleh Nabi SAW nak menggambarkan nanti penuh dengan bala, penuh dengan musibah, penuh dengan perkara-perkara yang kita tak sedari. Jadi kita kena banyakkan doa. Doa daripada hadis Nabi SAW. Teman-teman kalau boleh catat, kalau boleh rakam doa daripada Nabi. Ya, kadang kita tak kuat, saya sendiri pun tidak kuat. Ya, Allahu Akbar, kita lemah, kita tak ada kekuatan. Wala haula wala quwata illa billahil alil azim. Allah yang beri kekuatan, Allah yang beri kemampuan. Doa dia berbunyi apa dia? Terima kasih Wan Besi. Apa doa dia? Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala wa daraki syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala wa daraki syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Seluruh yang dirahmati Allah, saya nak share penjelasan daripada doa ini daripada hadis Nabi SAW. Ya Allah, peliharalah kami daripada sebarang bala. Bila sebut bala yang paling kita takut, kita lalai daripada Allah. Kita lalai daripada tugas kita sebagai hamba Allah. Kita lalai dengan Ramadan. Ramadan dah masuk 16, masih lagi lalai. Yang kita rebut, Allahu Akbar, kita di Malaysia ini, belum masuk Ramadan, dah didendangkan dengan lagu-lagu raya, didendangkan dengan iklan-iklan jualan murah. Allahu Akbar, itu yang menguji keimanan kita. Itu sebab kita kena fokus. Kita kena fokus, kena duduk dalam suasana yang baik. Kita jangan tinggalkan hubungan dengan Allah, jangan tinggalkan bacaan Quran untuk didik hati kita fokus daripada kelalaian, daripada jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa daraki syaqa, minta dihindarkan daripada kengerian musibah. Bila datang musibah ni sangat ngeri, teman-teman. Aksiden, berlanggar kereta, remuk, orang tersepit, macam-macam bentuk. Allahu Akbar, takut kita. Wasu'il qada, dan minta dihindarkan daripada ketentuan buruk. Ingat, nasib saya, ketentuan saya dan teman-teman seluruhnya Allah dah atur. Bila sebut rukun iman, ada 6 perkara. Rukun iman yang ke-6 beriman percaya pada qada dan qadar. Bila sebut qada dan qadar, apa dia teman-teman? Ketentuan yang Allah beri. Ma asaba min musibah. Dalam surah Al-Hadid disebut ayat yang ke-22, setiap musibah yang datang Allah dah tulis untuk saya dan untuk seluruh yang melihat gambaran ini yang ada atas dunia ni. Sebelum ada muka bumi, sebelum ada tubuh badan kita, dah dibentuk dah musibah masing-masing. Jadi banyakkan doa teman-teman yang dirahmati Allah. Dan apa dia di sebalik doa tadi? Wasu'il qada, minta dihindarkan daripada ketentuan buruk. Ketentuan yang buruk. Bila sebut ketentuan yang buruk, Allah Akbar ni tadi. Dan yang hujung wasyamatatil a'da, minta dihindarkan daripada musuh-musuh yang tidak disedari. Apa musuh? Tadi cerita rumah orang tua. Anak jadi musuh pada mak bapak. Ditinggalkan di rumah orang tua, teman-teman. Tadi saya cerita kematian Pak Cik Samsudin Baslah tadi. Pelakon yang hebat dulu. Pengarah filem yang hebat. Tapi di hujung-hujung usia seolah-olah hilang segala-galanya. Termasuk anak buang, isteri buang. Isteri ada 2-3 isteri dibuang. Yang saya cerita ni bukan nak mengaibkan, tapi kita cuba muhasabah balik. Allahu Akbar, apa sebenarnya? Apa yang sebenarnya yang Allah nak beri peringatan? Nak cerita dunia ni hanya sementara, kesenangan sementara, anak isteri sementara. Yang kekal adalah Allah, yang kekal bila mana kita jaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Sedih tuan-tuan. Bila sebut gambaran ni dalam bulan Ramadan ni berlaku, sampailah dia meninggal semalam. Dalam keadaan anak tak peduli, isteri tak peduli, keluarga tidak peduli. Apapun kita banyakkan doa. Antara doa juga yang diajar oleh Nabi SAW sebelum kita bagi salam ketika tahiyat akhir, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril fitnatil masihid dajjal. Ya Allah, peliharalah aku, peliharalah kami daripada azab neraka, daripada azab kubur, daripada fitnah waktu hidup dan fitnah mati. Fitnah hidup apa dia? Lalai. Fitnah mati apa dia? Lalai juga. Dalam keadaan tak ada yang peduli. Na'udzubillah min zalik. Dan fitnah Dajjal. Dajjal ni fitnah yang paling besar. Hari ini Dajjal belum muncul pun kadang kita lalai. Dajjal muncul nanti, wallahu a'lam bagaimana diri kita. Jadi teman-teman, besok nuzul Quran. Bila sebut nuzul Quran, bukan nuzul Quran baru kita nak ingat Quran. Bukan nuzul Quran baru kita nak ingat Allah, baru kita nak tadabbur Quran.
tapi di sebalik gambaran ini bagaimana Allah turunkan Quran ini sebagai panduan kita, sebagai rujukan kita. Tadarus Quran ni mungkin di ITM di mana pun ada tadarus Quran, bukan hanya kita bertadarus kita nak cepat khatam, tapi tadarus baca ada yang betulkan dan cuba kita tadabbur sama. Cuma kita tadabbur. Tadabbur ni apa? Untuk kita faham, untuk lebih penghayatan apa yang kita baca daripada ayat Quran. Teman-teman, saya nak petik satu firman Allah Subhanahu Wa Taala. Seronok bila kita kaji seronok. Yang kita buka tafsir sangat seronok. Teman-teman, dalam surah An-Nisa ayat yang ke-85. Surah An-Nisa ayat yang ke-85. Yang cuba rujuk Ustaz Zulfadli pun cuba tengok kalau tak betul. Ayat berbunyi may yashfa' syafa'atan hasanatan yakul lahu nasibum minha. May yashfa' syafa'atan hasanatan yakul lahu nasibum minha. Barang siapa yang beri syafaat kebaikan, baginya balasan kebaikan. Bila sebut syafaat, kita nak syafaat daripada Rasulullah, syafaat daripada Al-Quran yang kita baca, dan syafaat daripada kebaikan yang kita buat. Puasa ni boleh beri syafaat, sedekah tu boleh beri syafaat. Itu yang kita nak. Wa may yashfa' syafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflu minha. Sebaliknya barang siapa yang beri syafaat kejahatan, baginya kejahatan padanya. Allahu Akbar. Tuan-tuan, kita muhasabah. Muhasabah benar-benar yang hari ini kita hidup, banyak mana kita jadi ejen, banyak mana kita jadi duta, banyak mana kita jadi pencetus kepada kebaikan, berbanding banyak kita jadi pencetus kepada kelalaian, dosa dan sebagainya. Ni online ni yang kita share, yang kita sentuh, yang kita viralkan, sangat-sangat kita kena berhati-hati. Termasuk ingatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Teman-teman, andai ini Ramadan yang terakhir, kita rebut, kita sehabisnya kita melakukan ibadah pada Allah, betulkan matlamat. Makin lama kita beribadah, cuba kita cari kemanisan iman. Cuba kita cari keseronokan dalam kita beribadah. Puasa sampai tahap ni seronok dah. Tenang, mula-mula lembik. Saya sendiri jarang berpuasa, tapi bila puasa ni lembik. Dan saat ini Alhamdulillah Allah beri kekuatan. Itu namanya keberkatan, teman-teman. Rebut. Andai ini Ramadan yang terakhir, saya sebut balik, kita perbaiki diri, kita robah diri, kita perbetulkan diri, jadi lebih baik. Nak tengok amalan kita diterima, amalan kita Allah terima, bagaimana selesai Ramadan, kita punya momentum, perangai kita makin lama makin baik. Makin lama kita beramal, makin lama nampak kesannya kita makin baik. Tapi kalau kita makin lama kita hidup, makin beramal, makin kita berpuasa, tapi nampak perangai makin jahat, makin buruk, makin nyakitkan hati orang, hati-hati. Takut-takut langsung tak ada nilai puasa kita. Allahu Akbar. Teman-teman, saya ulang balik. Yang pertama tadi, jadikan ruang Ramadan ini untuk kita minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan jadikan Ramadan ini peluang untuk lepaskan kita daripada api neraka. Dan yang keempat, untuk raih, untuk redha Allah, untuk capai takwa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Saya sebut balik, takwa ada di mana-mana. Kalau orang Kedah sebut takwa tu macam kuih kan. Tapi ini takwa, bukan kuih, tapi duduk di dalam ni. Takwa hahuna, dalam ini. Keimanan kita, ketakwaan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Teman-teman, saya nak sebut sebagai kesimpulan di hujung-hujung ini. Andai ini Ramadan yang terakhir, kita pastikan keberkesanan Ramadan berbeza pada hari-hari pada tahun-tahun yang sebelum ini. Keberkesanan Ramadan, makin lama kita ni makin tua. Ramadan bahasanya kita makin tua juga makin bernilai. Ramadan ini bahasanya, saya rasai Ramadan lain, teman-teman rasai Ramadan lain. Macam orang pergi haji lah, macam pergi ke Mekah. Sekarang kita masih lagi tertahan, seolah-olah yang tak boleh nak ke Mekah lagi. Walaupun selalu pergi, walaupun kerap pergi, kita akan rasa lain suasana dia. Macam Ramadan juga akan rasa lain. Keberkesanan tu kita sendiri yang rasa daripada nilai ibadah itu. Daripada nilai ibadah, nilai redha Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Dan bergantung kepada tahap usaha kita. Ramadan tu beza-beza berdasarkan atas usaha kita. Ada orang dia bangun malam,
tapi dia viral, dia share, dan tahajud, dan terkejut, dan taubat. Dia share. Apa dia? Tahap nak menunjuk-tunjuk tapi langsung tak ada redha Allah. Dan bersedekah dan zakat. Tuan-tuan, saya tersebut tadi perkataan zakat. Ramadan ini ruang peluang kita untuk berzakat, ruang peluang kita untuk bersedekah. Nabi sebut, orang yang tidak pernah keluarkan zakat, orang yang kedekut daripada hartanya, di akhirat nanti akan distreka. Akan distreka. Daripada logam tu, dipanaskan daripada api neraka, distreka. Muka-muka, wajah-wajah, tangan-tangan, tubuh-tubuh orang yang tak berzakat dan tak bersedekah. Dia kedekut. Kalau kita buka surah Al-Lail, apa dia? Fa ammal yatima fala taqhar wa amasa ila fala minta maaf saya sebut wa amman fa amman a'ta wa taqa. Ayat yang kelima hingga ayat yang ke-10. Fa amman a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Orang yang beriman, orang yang bertakwa, dia nak akui ketakwaan dia pada Allah, apa watak dia, perangai dia, dia suka beri, dan dia kebergantungannya benar-benar pada Allah. Wasaddaqa bil husna, membenarkan kebaikan. Fasanuyassiruhu lil yusra, Allah lorongkan lagi kebaikan-kebaikan pada dia. Sebaliknya, wa amma man bakhila wastaghna, orang yang bakhil, orang yang kedekut, dia sombong dengan Allah. Aku kaya ni, aku usaha sendiri, bukan sebab Allah. Ni sombong. Wa kadzdzaba bil husna, dia mendustakan kebaikan. Fasanuyassiruhu lil usra, Allah lagi tunjuk jalan-jalan buruk dia pada Allah. Makin lalai daripada Allah. Orang yang jauh daripada Allah, dia ambil dunia ni, ambillah, Allah kata ambil. Kadang itu sebab kita lihat orang yang dia tak solat, dia tak baik, tak jaga hubungan dengan Allah. Kenapa dia makin kaya? Kenapa dia makin berjaya? Ada perkataan istidraj. Allah tangguhkan azab ke atas mereka untuk mereka seronok dengan kelalaian mereka. Allahu Akbar. Hati-hati teman-teman. Hati-hati teman-teman seluruh yang dirahmati Allah. Sama-sama kita muhasabah, sama-sama kita renung nilai Ramadan kita hingga saat ini, dan mudah-mudahan ada kekuatan yang Allah beri. Kita doa banyak-banyak, ya Allah, sampaikan Ramadan aku hingga hujungnya, sampaikan Ramadan aku hingga penghabisannya, ya Allah. Berilah peluang. Aku tak nak ini yang terakhir, ya Allah. Beri lagi tahun depan, ya Allah, tahun depan. Tapi Allah lah yang menentukan kematian. Allah menentukan selama mana kita hidup atas dunia. Tapi kita mohonlah sebaik-baik permohonan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya sebut balik teman-teman, inilah peluang untuk kita tambah kebaikan. Inilah peluang untuk kita perbetulkan diri kita. Dan saya nak sebut balik, andai Ramadan ini Ramadan yang terakhir, sebab apa? Tak ada siapa pun yang mampu memberi jaminan yang kita akan bertemu lagi dengan Ramadan akan datang. Adakah Ramadan kali ini benar-benar berkesan? Sampai hari 16 ni benar-benar tak terkesan pada hati kita. Adakah kita benar-benar boleh memperoleh takwa selepas tarbiyah Ramadan ni? Ramadan ni tarbiyah macam sekolah. Sekolah kita belajar dan kita akan dites ujian. Tapi ni Allah datangkan dulu ujian, baru nak tahu tahap pencapaian dia bagaimana. Allahu Akbar. Dan apakah ada jaminan dosa-dosa kita sudah terampun? Teman-teman, banyakkan istighfar pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang kita merasa susah, kadang macam-macam masalah datang. Kadang kita minta dengan Allah, payah nak dikabulkan. Mungkin ada dosa. Banyakkan istighfar. Banyakkan istighfar. Dan sama-sama kita semak amalan kita dalam bulan Ramadan ini. Kita pastikan Ramadan kita ni melayakkan kita dapat anugerah takwa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Seolah-olah kita bergraduasi, kita grade daripada universiti Allah Subhanahu Wa Taala. Grade, kita punya sijil yang kita nak adalah nilai takwa dan tempat kita berada dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Teman-teman, saya rasa sekadar ini dapat saya sampaikan. Saya mohon teman-teman yang dirahmati Allah untuk doakan saya, maaf salah silap, dan apa yang saya nak share. Esok Nuzul Quran, kami di pondok akan buat bacaan Quran sepanjang hari, dan siapa yang berhajat untuk kirim arwah boleh PM saya. InsyaAllah Ustaz Afad dia akan komen nombor telefon untuk PM, nama-nama arwah dan berapa banyak sumbangan anda
untuk ke infak ke pondok, saya silakan. Walau di mana, kalau tidak di pondok tapi di mana. Teman-teman, saya nak sebut antara kesan orang yang berpuasa, dia suka memberi seadanya. Kesan orang itu makin baik, dia tidak berkira-kira apa yang Allah bagi pinjam pada dia. Innal musaddiqina wal musaddiqat wa aqradullaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Orang yang bersedekah di kalangan lelaki, bersedekah di kalangan perempuan, memberi pinjam pada Allah dengan pinjaman yang terbaik, dengan seikhlas hati kerana Allah, wa lahu ajrun karim. Padanya ganjaran yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita meminjam daripada Allah. Saya meminjam tubuh saya meminjam sedikit ilmu Allah untuk saya sampaikan. Kita sampaikan, kita beri pinjam, insya-Allah ganjaran Allah sangat luas, sangat besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi teman-teman, jangan penat melakukan kebaikan, jangan berkira-kira dalam melakukan ketaatan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak sebanyak-banyaknya. Kita tak tahu kebaikan mana yang Allah nilai, yang Allah pilih untuk masuk dalam syurga. Allahu Akbar. Sekadar ini, terima kasih Ustaz Zulfadli. Terima kasih teman-teman yang menyaksikan gambaran ini. Mudah-mudahan kita semua dalam rahmat Allah. Di UiTM Jumaat ni pun, sahabat saya Abang Dakmi, dia akan sampaikan pack makanan 450 B40, B40 pada hari Jumaat 5 petang. Saya tak pasti, mungkin di Shah Alam. Jadi teman-teman yang melihat gambaran ini, yang saya buat beras ini saya jadikan mudah-mudahan untuk dekat dengan Allah, untuk bantu ramai orang. Mungkin yang melihat gambaran ni ada tahu orang yang susah, perlukan beras, boleh berhubungi saya insya-Allah. Sama-sama kita bantu. Saya bukan orang kaya, tapi bantu ni bukan nak tunjuk kita kaya, tapi bantu ini kita nak mengharapkan redanya, reda Allah Subhanahu Wa Taala. Sekadar ini, terima kasih banyak-banyak sekali lagi. Ramadan Karim, Allahu Akram. Mudah-mudahan kita diberi peluang hingga akhirnya dan kita peroleh nilai takwa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Panadol 3 suku. Terima kasih banyak, dan seluruh yang dirahmati Allah. Aku qauli hadza wa astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, warinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami mohon ya Allah, pandanglah tadahan tangan kami ini dengan pandangan rahmat rahim-Mu ya Allah. Pandanglah diri kami ini walau penuh dengan benar-benar ihsan belas-Mu ya Allah. Ya Allah, banyaknya dosa-dosa kami ya Allah, banyak yang salah silap kami ya Allah. Ampunkan dosa ayah ibu kami ya Allah, yang besarkan kami, yang melahirkan kami. Kadang kami tidak terbalas ya Allah, kadang kami abaikan mereka ya Allah. Pandanglah kami ya Allah, tegurlah kami untuk hargai mereka seadanya ya Allah. Ya Allah, ampunilah dosa ahli keluarga kami, ampunilah dosa seluruh yang menandah tangan saat ini ya Allah, dan seluruh umat Islam yang masih hidup atau telah pergi meninggalkan kami ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami mohon padamu ya Allah, kami mohon pada Engkau ya Allah. Ramadan datang, Ramadan tiba pada kami, Ramadan sampai 16 hari ini ya Allah. Kadang di antara kami masih lalai ya Allah. Ya Allah, tolong sedarkan kami, tolong jentik hati dan pemikiran kami ya Allah, untuk sedar berpijak atas bumi yang nyata ini ya Allah. Ya Allah, jangan biarkan kami terus mimpi leka dengan dunia yang sementara ini ya Allah. Ya Allah, jadikan seumur kami ketaatan pada Engkau ya Allah. Jangan jadikan seumur kami makin jauh-jauh daripada Engkau ya Allah. Ya Allah, jadikan setiap ujian yang datang kami makin dekat pada Engkau, bukan kami makin jauh daripada Engkau ya Allah. Ya Allah, jadikan kami orang yang sabar, jadikan kami orang yang tabah ya Allah. Jadikan kami peroleh keberkatan Ramadan ini ya Allah, dan sampaikan kami pada malam Al-Qadar ya Allah. Ya Allah, kami tak ada kemampuan, kami tak ada kekuatan, hanya Engkau yang beri kekuatan, hanya Engkau yang beri hidayah pada kami ya Allah. Himpunkan kami jadi hamba-hamba-Mu yang soleh dan solehah ya Allah. Gambarkan benar-benar syurga pada kami ya Allah. Ya Allah, berilah kami ada nilai kebaikan dalam kehidupan ini ya Allah. Ada nilai kebaikan dalam setiap langkah kami, dalam setiap amal perbuatan kami. Ada nilai pahala di sisi Engkau, ada nilai di syurga di sisi Engkau ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Amin ya rabbal alamin. Teman-teman yang dirahmati Allah, mudah-mudahan kita semua dalam rahmat Allah. Minta maaf banyak-banyak sekali lagi. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallah.
Terima kasih banyak. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.